Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Hai korang. Hari ini cikgu nak bincangkan jawapan bagi 13 soalan summative practice. Harap korang bersabarlah ya, 13 tu. Sekejap cikgu tengok betul ke 13. Okey, jap. 13, 12. 12 weh. Bukan kaleng-kaleng soalan dia. Kalau kamu tengok dekat buku teks ni, semua ada gambar keluar gambar otak. So maksudnya gambar otak ni menunjukkan apa? Soalan aras tinggi ya? Wow, memang tinggi betul ni. Okey. Sebelum kita pergi kepada soalan-soalan tu, cikgu nak buat macam sinopsis lah. Kita apakah formula-formula lah yang kita perlu tahu dalam chapter quantum physics ni. Okey, seperti cikgu maklumkan dalam awal perbincangan kita dulu bila cerita tentang photoelectric effect, ada 3 hero. Jadi pada skrin sekarang kalau kau perhatikan, kita ada satu metal yang silver yang warna grey tu, and dia punya work function cikgu catatkan di situ is 2.0 electron volt. So hero pertama kita ialah photon. So photon is a light that carries energy. So we have 3 photon. We have red photon, green photon, and violet photon. So each photon carry energy, which the formula is E equals to HF or E equals to, kalau tak ada frekuensi, kita guna E equals to HC over lambda. Okay, so ini dua formula yang selalu kamu kena tahulah. Kemudian photon ini kita akan bandingkan nilai pada work function. So metal tu dia ada work function. Work function is minimum energy to emit photoelectron, to emit electron from the surface, from the metal surface. Okay, and work function untuk setiap metal berbeza-beza. Right. So kita akan compare energy of photon and work function. Okay, kalau kamu tengok yang pertama ini, energy of photon is 1.771 electron volt dan dia punya work function is 2. So maksudnya the energy is less than the work function. So no electron will be emitted from the metal surface. But yang second one, the green photon, the energy is 2.25 electron volt. So that value is greater than 2 electron volt. So green photon able to emit electron from the surface. Dan electron tu bila dia greater than the work function, maka ada extra. So extra tu digunakan untuk gerakkan electron. So it will be converted, the energy will be converted to kinetic energy. So dia akan bergerak begini. Begitu So means ada speed of electron, ada kinetic energy. K max. Okay, K max maksudnya kita merujuk kepada elektron yang di permukaan yang dikeluarkan. Untuk peringkat tingkatan 5 ni kita bincangkan kita keluarkan elektron di permukaan sahaja. Okay. Next, apa berlaku kalau kita ada photon yang energinya lebih tinggi seperti violet. Kalau kamu tengok sini, violet 3.1 electron volt. Okay, sama juga dia perlu overcome the work function 2 electron volt. Okay, sudah tentu energi yang ekstranya jauh lebih tinggi daripada yang green tadi. Jadi, so what happens to the electron? So it will move at faster speed because it has higher kinetic energy. Tengok macam ni. Laju. Cikgu kata kalau misalnya kalau kita dapat the extra tu kecil je, so kita pergi honeymoon naik kereta. Kalau kita extra energinya tinggi, kita honeymoon naik kapal terbang. Next, kita akan tengok seterusnya apakah formula-formula lain yang mesti tahu So one photon carry one energy means different color of photon carry different energy. Alright, and E equals to W plus K max. Kita dah tahu dah tadi, E energy of photon, W is to overcome the work function, and K max, the extra will be converted to kinetic energy. And E, sekarang kita boleh expandkan. E tukar kepada apa? W sama dengan apa? K max sama dengan apa? Okay.
So E tadi kita dah sebut E equals to HF, ataupun kalau kamu tengok soalan bagi wavelength, then kamu guna HC over lambda. Okay, photon. So itu is berkaitan dengan photon. Okay, berkait dengan photon juga is dia punya power. Okay, cikgu tuliskanlah senarai yang formula yang kamu akan guna. Power is NHF or NHC over lambda. N is number of photons in 1 second. Okay, itu cerita tentang photon. Settle tentang photon yang datang tu. Light yang datang tu. Okay. Okay, next yang kedua is the work function. Work function is untuk metal. W equals to apa? HF0. So HF0, F0 is the threshold frequency. Kenapa keluar warna ini? Threshold frequency. And kita boleh juga tukar, kita boleh expand kepada HC over lambda naught. Lambda naught is wavelength, threshold wavelength. Alright? And last kali is K max. So energy dah kamu tahu nak buat macam mana. W dah tahu. K max. Okay, K max. Okay, nanti kat bahagian akhir soalan, kamu akan jumpa soalan nombor 12, iaitu macam mana kita relatekan K max dengan itu cerita tadi lah, dengan EVS, iaitu kinetic energy equals to the electric potential energy to stop the electron. So K max equals to EVS. Okay, ni kamu tengok dekat soalan nombor 12 lah nanti. Dalam masa yang sama, kamu ketahui ini ialah, so kamu kena tahu elektron yang keluar. Elektron ini, elektron menurut De Broglie, siapa ingat lagi De Broglie, dia ada apa kita kata sifat wave particle duality. Okay, wave particle duality. Yang keluar ni ialah elektron, tapi De Broglie kata dia ada wave properties and particle property. Okay, kalau elektron is wave property, maka kita boleh kira is wave, then we can calculate dia punya wavelength. So lambda equals to H over P, P equals to mv. So kita boleh tukarkan H over mv. And kita boleh dan ada satu soalan, kalau kamu pernah ingat dalam soalan latihan, kita pernah derivekan lambda equals to lambda of electron is H over the square root of 2mk. So m is mass of electron, K is kinetic energy of electron. So lambda of electron. So dia punya lambda of electron is plus minus to the power of negative 10 meter. Okay? So lebih kurang macam gitu nilai dia. And kita boleh kembangkan formula ini. Kita boleh dapatkan kinetic energy. Kalau misalnya soalan tu dia nak kinetic energy of electron. Kinetic energy of electron. Selain daripada kita guna yang formula E equals to W plus K max, kita juga boleh gunakan formula De Broglie wavelength menggunakan formula ini. Okay, so ini antara formula-formula yang akan kamu jumpa dalam soalan 1 hingga 12. Okay, so kamu boleh screenshot, kamu boleh salin semula supaya kamu boleh relate semua formula-formula yang berkaitan dengan photoelectric effect atau Einstein photoelectric theory. Okay, so ini kamu, kalau keseluruhan inilah cerita dia kelas. Kalau kamu mahir semua benda yang cikgu cakap ni, kamu faham dan settle. Quantum physics boleh score. Macam tu kan. You senang je cikgu cakap kan. Cikgu cakap senang lah. Ya ke? Ya, sebab chapter ni chapter yang pendek. Bila chapter pendek, kau kena score habis-habisan. Kena kuasai dia punya setiap inci dia tu. Pada cikgu gitulah kan. Sebab tajuk tak banyak. So tengoklah setiap perincian dia tu. Okay, kamu tengok daripada mula. Macam tu. Kalau kamu tak faham, kamu tengok balik. Macam tu. So ini cerita dia. Sebelum kita masuk soalan Alright, ready? Semua dah ready ni? Number 1. Okay. So untuk sepanjang 12 soalan ini, kita akan gunakan nilai-nilai yang diberi, iaitu nilai-nilai seperti the values of Planck's constant, speed of light, mass of electron, and 1 electron volt is
convert to joule is 1.6 exponent negative 19 joules. Okay, state the meaning of the following terms. So number 1, black body. Black body kita hafal je lah weh. Kan? A black body is an ideal body that is able to absorb all electromagnetic rays that fall on it. Ni cikgu ambil daripada buku teks lah. And kalau misalnya dia dah absorb electromagnetic radiation and the temperature increases, so the black body can also emit thermal radiation. Okay, so that is depending on the temperature. Okay, next, what is quantum energy? Quantum means discrete. So quantum energy is a discrete packet of energy. Kamu nampak tu? Kalau kamu tengok pada gambar tu kan, setiap color dia discrete value. So discrete lah. Dia ada nilai value energy yang tersendiri. Ya. Question number 2. Tengok soalan dulu. The minimum energy required to escape from sodium metal. So itu memberi makna apa tu? Itu ialah definition apa? The minimum energy required to escape from a metal is work function. So diberi the work function of sodium is 2.28 electron volt. Okay. Ini is the the W. Electron volt is unit of energy. So work function is energy. Yeah. So energy ada 2 unit lah. Sama ada dalam electron volt atau dalam unit joules. So kamu kena pandai saling tukar. Kadang-kadang electron volt kepada joule. Kadang-kadang joule kepada electron volt. Kena cekap penukaran itu. Okay, so will sodium show photoelectric effect for a red light with wavelength 680 nanometer? Okay, so kita kena buat comparison lah dengan photon yang datang dengan work function. So simple je kerja kita. Kamu kena compare. So number 1, so kita tengok situasi kita. So kita ada sodium metal, ini sodium metal tadi. And kita ada photon. So photon tu carry energy sebesar berapa? Tengok wavelength dia. Dia beri wavelength kan? So lambda is 680 nanometer. Then we can calculate the energy using E equals to Hc over lambda. So kita akan kira. Dan kita compare lah. Adakah energy dia besar atau energy dia kecil? Kalau dia kecil tak boleh lah. Macam tu je. Simple. So kita pun kira lah. So itu nilai yang diberi. So these are the values given yang kita akan gunakan. The H, the C. The lambda is 680 nanometer. So you have to convert to meter. And energy is 2.28 electron volt. Okay. So ini boleh kamu tukar dalam joules. Atau yang kamu dapat tu nanti kamu cari dalam electron volt. No problem. E equals to Hc over lambda. Masukkan. Masukkan nilai dia nanometer. Okay. Nanometer. Nanti saya akan tunjukkan macam mana kamu guna calculator lah untuk kita buat dengan cepat. Okay. Dapat nilai itu. 2.925 negative 19 joules lah. Bila kita masuk dalam SI unit, so kamu akan dapat unit joule. Tapi kamu tak boleh nak compare lah sebab kita punya calculation work function dalam electron volt. Jadi kamu kena tukar lah sama. Sama ada ini tukar kepada joule kah atau ini tukar kepada electron volt. Tak kisah mana-mana. Tapi cikgu memilih untuk tukar ini dalam electron volt. Cikgu tukar dalam electron volt. Macam nak tukar? Joule kepada electron volt, elektron kepada joule. Kena ingat. 1 electron volt. Electron volt kepada joule darab 1.6 eksponen negatif 19. Tapi kalau joule kepada electron volt, kamu bahagilah. Bahagi. Okay. Negatif 19. Ini ialah sebenarnya, untuk pengetahuan kamu, ini ialah charge elektron. Ni kan E ni maksudnya elektron. Charge elektron. So sekarang kalau kamu tengok sekarang, kita yang datang is 1.83. Yang ini cuma 2.28. So sudah tentu kamu boleh buat conclusion. Boleh ke tak boleh dia keluarkan? Tak boleh kan? Macam ibaratnya kamu nak meminang, orang ni nak 2,000, kamu bawa 1,000 je. Tak cukup lah. Tak boleh keluar ya. Alright. So E less than W, hence the photoelectric effect does not occur because the energy of red photon is lower than the work function. Kan cikgu nak tunjukkan pada kamu macam mana kita nak buat calculation ya.
Kalau yang dah pandai tu tak apa, kamu boleh skip je. Okay, cikgu nak raikan pelajar. Mungkin pelajar yang tak tahu macam mana nak tukar tu ya. Alright, no problem. Kejap ya. Okay, so sekali lagi cikgu kata cikgu nak raikan kawan-kawan kamu yang mungkin ada masalah untuk menukarkan unit ya. Okay, cikgu nak selesaikan ini sekarang. Cikgu nak selesaikan nilai ini dengan ada nanometer ni. Cikgu akan pergi straight je terus daripada calculator ya. Calculator dapat joule dulu. Daripada joule kita akan tukar kepada electron volt. Okay, so kita tekankan 6.63. Mula clear. 6.63 exponent negative 34 okay, times 3 exponent 8 divide ini penting 680 shift nano. Kita punya calculator ni ada prefix imbuhan dia, femto, P ni femto, pico, nano, kilo, mili, micro, mega, giga, tera. So sekarang kita nak dalam nano. So shift 3. Bila kamu tekan shift tu dia keluarlah S kat atas. Okay, so automatic macam tu lah. So kamu dapatlah dia punya dalam energy dalam joules is 2.925 exponent negative 19 joules. Next, daripada joule nak tukar kepada electron volt, kamu kena bahagi dengan charge elektron. Okay. Ini cikgu buat cara lambat. Cikgu buat cara cepat. Bahagi dengan berapa? 1.6. Kena tahu lah tu charge elektron. Exponent negative 9. So 1.828 elektron volt atau cikgu round off kepada 83. Okay, kelas. Itu ialah cara kalau misalnya kalau soalan structure kamu kena ikut dia punya values yang diberilah. Tapi kalau misalnya soalan objektif kamu boleh buat macam ni. H ini dalam kalkulator kamu ialah constant 06 darab dengan constant 28 speed of light. Okay, bahagi dengan 680 nanometer. Shift 3. Okay, ada lagi sikit lah lagi sikit. Tapi dalam soalan objektif kamu tahu dia punya pilihan jawapan tu jauh-jauh juga antara sama lain Okay, next kita bahagi dengan constant 23 untuk constant 23 untuk charge elektron. Kamu catatlah sikit. Okay, so kita dapat 1.823 macam tu. So dalam soalan cikgu kata kalau ni untuk soalan objektif kalau boleh buat macam ni lah, dia cepat sikit. Okay, mari kita sambung untuk soalan B pula. B dia tanya apa? Okay, what is the threshold wavelength of sodium? So kita gunalah formula threshold for wavelength sebab kita dah ada work function. Kalau threshold ni mesti berkaitan dengan work function, mesti berkaitan dengan metal lah Okay, bukan berkaitan dengan photon dah. Dia berkaitan dengan work yang frekuensi yang minimum yang photon mesti ada. Macam tu. Okay, tapi kita gunakan energy is energy of work function. So W equals to HF naught. Tak boleh guna sebab dia nak lambda naught. Kita kena guna HC over lambda naught. Masukkan, gantikan. So tempat dia dan kamu dapat threshold wavelength of sodium is nilai itulah 5.4523 exponent negative 7 meter. Kamu juga kena ada skill tukar tu daripada meter kepada nanometer. Guna kalkulator yang cikgu dah ajar tadi. Kamu bahagi, tekan bahagi 1. Cikgu buat macam ni 1. Lepas tu tekan shift. Lepas tu shift berapa untuk nano? Shift 3. Kamu tekan tu 1 shift 3. So dia akan convert kepada nanometer lah. Macam tu Okay, next question number. Apakah soalannya? Tereng. Okay. Wavelength of the yellow line of sodium spectrum is 590 nanometer. Okay. Maknanya sodium yang datang. Bukan, apa ni? Yellow line of sodium spectrum. Oh, ini pasal ni. Ini pasal line spectrum ni kelas line spectrum. Okay, tahu tak line spectrum tu macam mana? Ingat tak line spectrum macam mana? Okay, sekejap cikgu cari.
Ni dia, okay. So dia kata wavelength of yellow line of sodium spectrum is 590 nanometer. So kalau kamu tengok kat situ kamu nampak yang ni lebih kurang dekat sini lah kot dia. Ni ni lah dia kata. So how much kinetic energy does one electron have when its de Broglie wavelength is equal to the yellow line of sodium spectrum? Okay, so dia ada de Broglie wavelength. So kamu ingat de Broglie wavelength dia ada satu formula je. Lambda equals to H per P atau H per MV. Dia nak apa? Tengok apa yang dia boleh kita boleh kira lah ya. Tengok. How much kinetic energy lah dia nak? Dia nak K. Oh, macam tak ada ni. So kita tengok apa dia nak. So dia beri nilai wavelength and dia nak kinetic energy. Alright. So kita kena tengok formula-formula yang telah kita derive tadi awal-awal tadi. Dia nak, okay. So number 1, ini ialah formula de Broglie wavelength. Lambda equals to H over MV. Ingat kita nak kait dengan kinetic energy tu. Kinetic energy is half mv square. Tapi dekat wavelength kita cuma ada formula V je. Apa cikgu buat ialah cikgu akan squarekan supaya cikgu akan dapat V square. Cikgu squarekan both sides. Okay, so both sides jadi lambda square equals to H square equals to M square V square. Sebab cikgu nak samakan dengan nak masukkan nilai K tu dalam formula. Cikgu nak gantikan V square dengan K sebab dia nak K. So cikgu gantikan, cikgu masukkan substitute V, jadi K. You cancel lah. Jadi V square cikgu gantikan dengan 2K over M dan kita dapat lambda square is H square per 2K M. Jadi susun balik formula, maka dapatlah kita dapatkan dia punya kinetic energy. Okay, dah dapat formula tu. Okay, lepas tu, okay, no problem. Masuk je lah nilai dia. Cikgu tulis balik sebelah kanan tu lah. And ini value yang diberi. H ada M. M tu is mass of electron. Sebab de Broglie wavelength ialah berkaitan dengan electron punya wavelength. Lambda is lambda dia sebut tadi. Sama dengan yellow line. 590 nanometer. Okay. So masukkan. Tak betul tak? Cikgu dah square. M dia mass of electron. Ini 590 nano. Okay, cikgu tulis tak guna nano, cikgu tulis tukar. Ni ada macam-macam cara kan? Ni cara lain. Boleh je. Kalau kamu nak terus masuk nano macam cikgu buat pada soalan nombor 2 tadi pun boleh. Okay, so kamu akan dapat kinetic energy is 6.93 exponent negative 25 joules. Okay, nombor 3. Okay, number 4. Number 4, laser pula. Apakah laser? Light amplification by stimulated emission of radiation. Okay. So dalam kes ni, kalau ikutkan cikgu punya gambar ni is kita ada red laser lah. Red laser. Yang photon. Red photon. So laser is dia emit monochromatic. Laser emit monochromatic light. Mono means one. Chromat means color. So laser able to emit one type of color, one wavelength or one frequency. So question asks you to find the momentum of a photon. Okay. So ini ialah berkaitan dengan duality lagi lah, wave particle duality. Ingat kita ada electron behave like particle and electron is particle behave like wave, and light is classically is a wave behave like particle. So ini is light behave like particle lah. Jadi dia ada momentum. Ada momentum. Maka ada momentum, kita nak kira lah momentumnya berapa. P equals to lambda equals to kita gunalah de Broglie punya tu. Lambda equals to H over P. Jadi P kita susun balik dapat H over lambda. Masukkan lambda dia ada H over lambda. Lambda in nanometer, cikgu tukar dalam meter. Okay, so kita dapatlah nilai momentum of photon is 1.1946 exponent negative 27 kilogram per meter per second. Maksudnya setiap photon tu walaupun dia ialah particle, so dia ada momentum.
And kita boleh kira misalnya what is calculate the number of photons. Okay, calculate number of photons kena relate dengan power lah kan. Power. So power, tengok kat sini dia bagi power 5.0 milliwatt. Power equals to, apa formula power? P equals to NHF. Tak boleh pakai NHF sebab dia tak bagi frekuensi. So kita kena pakai formula yang ada wavelength. NH over lambda. NHC over lambda. Okey, masukkan nilai. Dia nak N. So jadikan N sebagai tajuk lah. Cikgu suka nak susun dululah. Kalau kamu macam nak masukkan dulu dalam tu, lepas tu susunkan N, boleh je. Tak masalah ya. Okey, cikgu susun dululah. P equals to NHC over lambda. Dan cikgu susunkan N tu cikgu tinggalkan satu belah. Maka cikgu dapat N equals to P lambda over HC. Masukkan power. Power tu cikgu kena hati-hati. Okay, kamu sama ada kamu tekan darab eksponen negatif 3 atau kamu tekan kalkulator shift 5. Shift 5 is milli ya. Okay, and nano tu 555 is eksponen negatif 9 atau kamu tekan kalkulator shift 3 ya. Okay, lah HC tu ialah nilai itulah. Kenapa ada N di sini? Tara, tak ada sini ya, tak ada. Okay, maka lepas itu kita pun dapatlah nilai dia is 1.135 exponent 16 photons per second. Ingat kan? N is dia punya rate dia per saat. Per saat. So 1.395 exponent 16 photons per second. Okay, question number 4. Okay dah kan? Tak ada masalah kan? Just kamu tahulah nak guna tu. Okay. Next, number 5. Number 5. De Broglie. Kenapa tak nombor 3? De Broglie lah tadi. Number 4 pun De Broglie juga. Number 5 pun De Broglie lagi. Wah, suka sangat De Broglie ni. So, De Broglie wavelength of an electron is 1 nanometer. State Louis De Broglie hypothesis of wave properties. Okay, dia nak tu. Okay, kena hafal lah sikit kan. Calculate the electron momentum. Okay, momentum kita dah ada dah formula. P equals to apa tadi? H over lambda kan? Kita dah ada dah. Velocity. Bila dah ada momentum, P equals to mv. Macam tu lah. Kinetic energy. Okay. So nampak tak? Kacang tu cerita kita. Mass ialah mass of electron. Okay. Mass of electron is 9.1 exponent negative 31. Okay. Elektron. So yang bergerak semua elektron. Mari kita tengok apakah nilai yang diberi. So lambda ini, ni. Adalah. Okay, kita kembali. Apakah Louis de Broglie kata? Louis de Broglie kata hypothesize that particles such as electrons could have wave properties. Elektron ni partikel. Tapi dia kata elektron ni can behave like wave. Sebab tu ada wavelength. And sebab tu kalau dan wavelength tu dinamakan De Broglie wavelength. Lambda equals to H per P. P tu kita boleh kembangkan menjadi MV. Macam tu lah. Okay, B. Calculate the momentum of electron. Okay, ni cikgu dah tulis dah formula dia. Masukkan je. Lambda. Lambda E tu subscript lah kat bawah lah kecil patutnya. Tak tulis pun tak apa. H per P. Jadi P equal to H over lambda. Dapatlah momentum dia. Kalau tak sama, kalau misalnya ada mana-mana jawapan tak sama, maklumlah kan kita buat seorang-seorang. Tak sama, kamu PM cikgu atau tulis dekat komen tu lah. Okay, B. Settle C. C. Dia nak velocity. Tadilah momentum kan. Macam kita belajar dalam chapter 2 kan. Momentum is the product of mass and velocity. So, dah ada momentum, dapat velocity, tukar je lah. Susun balik je. Alright. Last kali, kinetic energy. Cikgu rasa pun direct je tu. Ada V, half mv square lah kan. Cikgu harap tak ada salah tu. Okay, so question number 5 settle kan. Okay, 1, 2, 3, 4, 5. Okay, nampaknya soalan dia simple aja kan. Belum lah kebat sangat. Betul lah kan. Okay, number 6. Okay, ini untuk part ni cikgu akan berhenti dekat soalan nombor 6 lah Sebab kalau lama-lama sangat video kan bosan kan. Lagilah
cakap sorang-sorang. Okay, nanti yang soalan 7 sampai 12 tu cikgu buat dapat tu Okay, question number 6. Why is a large cavity with a small hole able to act as a black body? Macam ni. Okay, so ibaratnya kan kelas, kita ada macam, kamu ada sebiji bola. Ni bola lah. Okay, katalah ni bola kan. Ni bola lah. Bola sepak ke bola apa-apalah. Okay. Lepas tu kamu tebuk dengan jarum yang halus dan kamu cuba intai melalui lubang yang kamu tebuk tu. Ibarat macam ni lah. Ni hole lah. Small hole. Tak nampak yang tulisan besar kan? Small hole. So bila kita buat satu lubang yang kecil itu, apa yang berlaku ialah light will enter the cavity through the hole. Jadi apa yang berlaku ialah apabila light itu masuk melalui sini, dia ke sini, bila kena pada inner wall, kita kata inner wall ini pada kena di sini, light tu akan mengalami reflection. Okay, katakan cikgu ambil dalam bentuk percentage lah. Kata yang datang tu 100%, light tu 100%. Okay, dia mungkin 80% je reflect. Alamak, 80% reflect tapi 20% is absorbed by the wall. By the wall. So setiap kali dia reflect, sampai sini absorb lagi. Dah tinggal berapa? Jadi setiap kali dia reflect and absorb, lama-lama dia punya energy ataupun dia habis dah. Menyebabkan tak ada cahaya atau tak ada radiation yang mampu keluar daripada lubang yang kita tebuk tadi. Dengan kata lain, kalau misalnya kamu ada mata kamu tunggu di sini, kenapa mata warna hijau? Tu tak ada cahaya masuk ke mata kamu. Jadi kamu akan nampak daripada dalam ni, kamu akan nampak sebagai gelap lah. Sebab apa gelap? Because all radiations are absorbed by the inner walls of the cavity. Sebab tu dia kata, why is a large cavity with a small hole? So the keyword is small hole. Kalau kamu tebuk lubang besar-besar lubang dia, tak ada maknanya. Cahaya masuk, dah ada cahaya keluar kan? Itu bukan black body lah. So black body tu is kita buat itu dan kita tebuk dengan cahaya yang halus. Okay, so kena explain. Aku explain bermarkah. Paling-paling 2 markah kan? Paling banyak 4 markah. Okay, so nak cakap apa tu? The rays of light that enter the large cavity will undergo repeated reflection. Okay, mungkin ini point 1 lah. Okay, ini adalah markah pertama kita. Katakan ini markah pertama. Berapa markah kita nak cari? So, number 1, dia masuk and reflect. Okay, on the inner walls of the cavity. Number 2. Number 1. Number 2, at each reflection, part of the rays are absorbed. Okay, point 2. Okay, sebahagian tu diserap oleh inner walls of the cavity. Macam cikgu sebut tadi, 20% dia absorb, 20% absorb. Lama-lama apakah berlaku? So reflection continue and absorb pun continue until none of them can leave the cavity. Tak ada, semua duduk terperangkap dalam tu je. Jadi sebab tu kita kata large cavity ni dia kata apa tadi? Apa definition black body kat mula-mula tadi kita jumpa? Absorb all radiation that shine ataupun that falls on it. Jadi maka kita boleh buat kesimpulan bahawa thus the cavity acts like a black body. Okay, black body tak semestinya black. Ikut sifat dia, iaitu dia absorb semua. Next, B. B. Okay, B dia cerita tentang the temperature of a black body is 4500 Kelvin. But it looks orange yellow. Okay. Describe the color changes in the black body as body is heated. Okay. Tadi kita dah tengok dia absorb kan. Kalau misalnya dia berlaku peningkatan suhu, increase in temperature, then the black body will emit radiation. Black body dia absorb tadi kan.
Dan kalau misalnya dia conductor, dia able to emit radiation. Bila dia conductor, dia macam metal ke, dia jadi panas. Bila panas, dia akan emit radiation. Okay, soalan dia, kenapa dia kata pada suhu 4500 Kelvin, dia warna yellowish. Tapi bila dia dah makin panas tu, dia jadi warna apa? Describe the color changes. Okay, ini kita nak tengok. Sebab tu cikgu berbalik kepada gambar ini dekat permulaan bila kita berkenalan dengan quantum physics. Ingat tak? Masa kita berkenalan dengan quantum physics, kita belajar apalah cikgu ajar graf ni kan. Ingat Okay, graf ini dia cerita tentang radiation intensity against wavelength untuk temperature. Okay, kalau 4000, kalau 4000 Kelvin, red star, okay, dia keluar color apa? Pada maksimum color apa? Maksimum radiation dia. Cikgu buat pangkah tu kat situ. So, dia keluar macam warna orange macam tu lah. Kamu tengok dekat maksimum dia tu. Kalau cikgu upkan temperature dia daripada 4000 naik ke 5000. Dia jadi makin, dia keluarkan semua. Jadi kalau salah satu objek tu, dia akan jadi warna putih kelas. Sebab dia combination of all colours kan. Sebab tu white stars like sun dia kata. Lepas tu kita tingkatkan lagi sampai 7000. Panasnya. Jadi dia punya radiation yang keluar, dia dah bertukar daripada merah-merah ke oren-oren tadi dah jadi putih. Lepas tu makin lama makin biru, makin violet. Ni makin tinggi. Jadi kamu tengok kat sini, ingat tak kita masa PowerPoint cikgu yang pertama dulu, red star, kenapa dia red? Because suhu dia 4000, dia emit radiation yang warna tu. Blue star sebab temperature dia tinggi, dia emit macam tu. Jadi kalau pada 9000 Kelvin ni kat mana? Ni 7000 dapat blue. So dalam range yang macam mana dia ada range dia. Dia ada spektrum dia. Kat bawah cikgu tunjuk. So agak-agak dia pada range. Ini dia punya reason dia lah. As temperature of black body increase, daripada 4000 naik 5000 naik 7000, the intensity radiation increase. Maksudnya dia makin, kamu tengok kalau 4000 bawah rendah, makin tinggi. Sebab tu dia masukkan the intensity of radiation increases. Okay. So intensity of violet blue rays pada temperature itu, dia punya ni makin tinggi. Daripada orange yellow kepada violet blue. Tadi 7000 blue. Tapi kalau misalnya 9000, dia violet blue lah ya. Last kali tu. Therefore the black body is violet blue at 9000 Kelvin. Kat bawah ni cikgu tunjukkan dia punya spektrum. Tu. Ini kalau 1000 dia macam merah. Okey. Lepas tu naik sampai berapa ribu tu? 5000, 6000 dia jadi makin putih. Okey. Ni merah, oren, kuning dia campur. Lepas tu jadi dah keluarkan semua. Ini is all colours. Dia jadi putih. Lepas tu makin tinggi suhu dia makin ke biru violet. Macam tu Jadi kita boleh nyatakan bahawa at 9000 K is violet blue. Tapi sebenarnya kan kita kena rujuk ni sebab kita tak ada asas. Kalau kamu ada asas color tu okey lah kan macam tu lah. Kamu kena ada gambar macam ni. Sebab ni kalau gini kita jawab berdasarkan kena rujukkan lah, kena Google sikit. Cikgu baca soal nombor 6 kan ni memang hebat lah. Cikgu memang tabik dekat penggubal buku teks ni. Boleh keluarkan soalan canggih ni. Siapakah penggubal dia? Hebat sungguh ni penggubal ni. Soalan ni bila cikgu baca, memang cikgu kena Google. Apakah? So the photograph shows a communication satellite in outer space. Okey lagi, faham lagi lah kan. Dia kata a quantum communication. Wow, quantum communication dia menyebabkan cikgu kena Google tu. The attempt was performed with a laser pulse of 60 milliwatt and wavelength of 800 nanometer. Okay lah, benda yang disebut tu kita faham lah power and the wavelength. Tapi cikgu nak tahu quantum communication tu apa?
Kan? Itu okey lah. Quantum communication, cikgu pun Google. Wow. So dia kata quantum communication is a field of applied quantum physics closely related to quantum information processing and quantum. So teleportation lah ini ialah macam kita nak hantar maklumat, information daripada hujung benua ke hujung benua lah ya. Menggunakan apa kita kata quantum communication. Ini satu bidang yang sangat luas yang cikgu rasa kamulah ya generasi-generasi yang akan explore benda ni. Cikgu ni dah hujung-hujung dah kan. Okay. So menarik kan benda dia. Okay, so kita balik kepada soalan kita. Sekali lagi cikgu memang cikgu respect soalan ni. Boleh relate dengan yang kita belajar quantum physics. Okay, question dia, what is the momentum of one photon? Okay, momentum. Apa formula momentum yang kita dah hafal? P equals to mv. P equals to mv tu dalam chapter 2. Tapi ini berkaitan dengan photon. Tak bolehlah pakai P equals to mv tu. Bye. Padam. P equals to ataupun lambda equals to H per P. Sebab dia kan is duality. Photon is a particle. So dia ada duality. Wave particle duality. Okay. So kita guna formula tu. And how much energy does one photon carry? So itu tak apalah sebab kita ada wavelength, kita boleh kira Okay, mari kita mengira momentum dulu. Tada! Okay, itu nilai yang diberi. Okay, dia nak momentum. Alright, kita masukkan. Tak masalah. Kan tak masalah kot sebab tadi kita dah pandai dah tadi. Soalan tadi 3, 4, 5 semua kita dah pandai dah kan? Sama je cara dia. Okay, next. Number B. How much energy does one photon carry? So, E lah. E equals apa? Hc over lambda. Masukkan. Ada. So, it's joules. 2.48625 exponent negative 19 joule. Boleh je kalau kamu nak tukar elektron volt. Dan memang kamu kena pandai tukar kepada elektron volt. Sebab soalan-soalan objektif atau soalan tu kata how much does one photon carry in electron volt. Jadi kamu kena tukar lah kan. Kalau tak ada, kamu simpan je jawapan dalam macam tu. Adakah kita dah selesai A and B ke ada C? Ada C lah weh. Next, what is the number of photons per second? Okay, N lah. N. Power ada kan? Power ada? Masuk je. Power dah ada. Okay, ganti. Ni cikgu masukkan macam tu. NHC per lambda. Kenapakah cikgu buat macam tu itu? Oh, cikgu sudah mabuk. Sekejap, cikgu betulkan So, what is the number of photons per second? Tadi kita dah kira apa dekat sebelah tadi? Kita dah kira number 1, kita dah kira momentum kan? Kita dah kira momentum, kita dah dapat momentum. Lepas tu kita dah kira energy. E equals to Hc over lambda Okay. Next, soalan seterusnya dia kata what is the number of photons per second? N. Mesti relate dengan power lah. Power ada kan dia bagi kan? Power dia dah beri. So, alamak dia tertutup lah pula. Kita padam. Okay, dah ada tu. Maka kita boleh masukkan. NHC per lambda. Tapi kamu ingat tahu kelas, ingat tak NHC per lambda. Ni boleh je kamu masukkan semula. Tapi tadi kamu ingat tak kita dah kira E equals to Hc per lambda dekat B tadi. Jadi cikgu ambil je Hc per lambda ni energy sebenarnya energy. Jadi cikgu masukkan je nilai yang kita dah kira dekat B. Tapi kalau kamu nak kira balik semula, masukkan balik semula, no problem Kamu akan dapat jawapan sama je nanti ni cikgu masuk ni, ini nilai ialah nilai Hc per lambda, okey? Jadi masukkan 60 mili. Okay, dapatlah N itu. Banyak tu. Okay, next. What is the total? Ini is tadi kita dah kira momentum of one photon. A kan, momentum of one photon. What is the total momentum transferred by the laser per second? Okay. So, tadi kita dah kira untuk satu. Lepas tu kita dah kira banyak ni photon. So the total momentum 1 second kita pun darab lah.
Momentum of one photon darab dengan number of photons per second. Masukkan, darabkan dua nilai yang kita dah kira tadi. Kat atas tu. Maka kita dapat nilai ini. Kenapa cikgu dapat kgms negatif 2? Siapa tahu? Siapa perasan? Ke cikgu salah? Photon apa, momentum apa unit dia? kgms negatif 1 per second. So dapatlah kgms negatif 2. Okay? Okay, cikgu stop untuk ini, untuk bahagian pertama. Nanti kita jumpa cikgu dalam bahagian kedua. Iaitu soalan yang lagi canggih. Iaitu soalan 7 sampai 12. Okay, bye. Thank you.